peranan atlet ke Tamasha Sukan Sea untuk mendapatkan barangan keperluan pertandingan pada saat akhir kini bukan lagi menjadi kebimbangan. Sepenuhnya Sukan Sea Kuala Lumpur Orkest nanti pengedar barangan sukan, kecergasan dan rekreasi Universal Fitness and Leisure UFL tampil menyediakan keperluan atlet terutama untuk kontinjen luar negara dengan lebih efisien. So when they come for this event and they have no time because they are busy participating, they can call from their hotel or from their hotel they can book, it will be delivered to their hotel. So it's another way of increasing our business and also helping the market. Menerusi portal gooutdoor.com.my yang dilancarkan di Wisma UFL Kuala Lumpur pagi tadi, UFL menyediakan pakej mudah buat atlet mendapatkan lebih 3,000 produk persediaan pertandingan pelbagai jenama. Antaranya barangan seperti Dryder, Sundo, Cover Bag, hadir merasmikan pelancaran portal jualan UFL Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri SK Devaman.